Kita beralih ke perkembangan banjir di Kedah. Sehingga jam 7 petang tadi, seramai 87 penduduk kampung Perupuk dan kampung Lahar dekat Jitra Kedah kini ditempatkan di pusat pemindahan sementara selepas kediaman mereka ditenggelami air. Jumlah itu meningkat berbanding 73 penduduk 3 jam sebelum itu. Kesemua mereka ditempatkan di Dewan Kampung Lahar. Penduduk terjejas terdiri daripada 28 lelaki dewasa, 29 perempuan dewasa, 11 kanak-kanak perempuan dan 19 kanak-kanak lelaki termasuk seorang bayi lelaki berusia sebulan. Kesemua penduduk dipindahkan secara berperingkat-peringkat bermula jam 2 petang tadi. Pelbagai pihak, khususnya Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM, Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM dan rela berada di pusat pemindahan untuk membantu penduduk. Bagi penduduk, mereka berterima kasih atas keprihatinan yang ditunjukkan pelbagai pihak termasuk kunjungan timbalan Menteri Pertahanan yang juga Ahli Parlimen Kubang Pasu, Datuk Seri Muhammad Johari Bahrom. Malam ni tidur ni tempat tidur pun dah tenggelam dah kan. TV-TV boleh kata tenggelam habis semua. Sopo-sopo kocen-kocen tu rosak habis dah kan. Tu pun kami pun tak tahu macam mana lah kan. Selalu tempat tu rendah sikit. Selalu jadi rendah dia. Apa? Ayak tak ada lalu kan. Ayak main kira tu kira laju lah kira main. Tak boleh hendak ambil apa lah. Tu pun. Ada semua. Suami pada, semua ada, anak-anak semua ada. Kira dah simpan lah benda-benda yang ni. Nak rosak tu kan? Dia ambil simpan lah. Jadi bantuan dengan penduduk-penduduk yang terjejas ini, Jabatan Kebajikan Masyarakat Kubang Pasu sedang menguruskan untuk memberi bantuan kepada mereka. Dan setakat ini bantuan yang lepas tu yang berlaku banjir baru-baru ini telah dimohon dan hantar ke Jabatan Kebajikan Masyarakat Peringkat Negeri Kedah untuk disalurkan bantuanlah. Sebelum itu siang tadi, seramai 597 murid Sekolah Kebangsaan Bukit Pinang Alustar diarah pulang awal selepas sekolah berkenaan dinaiki air.